Kita santai, Santai apa lah. relax lah. Sebab kita nak, kita memang nak tak asyikkan lebih lanjut. Jika boleh kita nak ajak tu malam, tapi kita relax lah. Kalau kita, Kita relax. kita Baru kan, tiba-tiba tahu baru kan? kalau kita hajar semua satu hari, eh? Minggu depan modal pun. Tak ada Betul, mana. betul, betul. Betul. Ha. Betul. At least kena tonton, kena faham lah. Faham ha, lah kena benda apa faham yang lah. kita buat ni kan. Kita sebagai pendengar, sebagai pengajar ni, kena faham modal tu nak jawab apa. Betul, betul, betul. Okay. So, terima kasih kepada Sifu N. Okay. So, Alhamdulillah. Okay. Manage-manage tu ni adalah satu teknik yang saya cipta. Okay. Di mana teknik ni ada beberapa student kita yang dulu-dulu lah Sifu N lah. Dah pernah dengar, pernah guna. Okay. Tapi teknik ni tak meluas lagi lah. Okay. InsyaAllah akan datang kita akan memperluaskan teknik ni. Okay. So, teknik manage-manage tu ni, dia berdasarkan apa yang dapat saya dapatkan teknik ni adalah berdasarkan idea lah daripada tarikan graviti. Itu nama dia magnet, magneto. Dan di sebalik magneto ni ada lagi pecahan kecil dia. Nama dia baby magneto. Hoi. Weh, bukan bukan baby jalan kebun ni pun. Baby oh, magneto. Baby, dia lain. Jalan kebun bagi baby lah. Kantoi. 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 Okey, baby magneto. Okey, magnet magneto dan baby magneto. Okey, dia berdasarkan kalau tuan-tuan tengok dekat trading apa? MT4 tu tak ada. Dia ada dekat trading view. Ha, sebab dia kena lukis sikit tuan-tuan. Dia lukis. Benda yang melibatkan lukisan ni, benda yang lebih kita orang kata apa? Seronok lah sebenarnya. Macam kami diorang memang suka melukis. Melukis dia memang hobi kami lah. Sebab eh, juara tadi ke hobi pasti. Kami. Cerita-cerita lama. Okay. So, cerita lama, biasalah. Itu baru kan. Jadi, okay. Mainan itu ni kita guna parallel lah. Parallel line. So, line tu kita tarik bagi sama. Nanti kita akan tunjukkan. Sifu S pun sangat mahir dengan teknik ni sebenarnya. Oh, tak ada lah. Okay, so, saya kena belajar dari Sifu dulu, apa-apa pun. Ya. Tengok. Hebat dia. Saya okay. Nampu je. Ya, hebat dia. Dia hebat sebenarnya. Sini dia hebat. Untuk pengetahuan tuan-tuan, dekat grup tu Sifu S bagi. InsyaAllah tuan-tuan. Tuan-tuan kena jual lah grup tu sebab yang diberikan sini adalah oleh Sifu S. Bukan sebarangan. Ha, itu adalah signal yang mantau pun. Okey. Kita ada lagi. Seorang lagi Sifu S yang betul-betul power teknik dia. Dia duduk di di Jan Setia lah. Nama dia Pak Noh. Ataupun Zulmizan efek. Zulmizan efek. Mana-mana lah yang tentang impak itu. Memang. Tapi hari itu dengan Himura dah tak ada dah. Himura, Himura pun tak tahu juga macam cerita. Aduh. Okeylah, okey. Apa khabar Pak Long kalau ada boleh buat hi sikit. Hi, bye-bye. Bye-bye tak mahu lah. Hi, okay. Hi, okey cukup. Sifat saya cerita dulu kan dah lukis kat trading view tu. Sifat cerita sikit apa. Saya nak tahu sikit, adakah teknik manajemen itu dia boleh digunakan pada setiap masa ataupun ada pada waktu-waktu tertentu? Oh, soalan Cikgu S sangat-sangat baik. Soalan orang kata grade A, orang kata grade A punya soalan. Okey, jadi untuk pengetahuan tuan-tuan, manajemen itu ni dia boleh digunakan pada setiap time frame, pada setiap orang kata apa, pair. Tuan-tuan boleh guna di mana-mana sahaja. Di mana-mana saja. Yang penting kena ikut SOP dia betul-betul. Dan SOP dia sangat-sangat mudah lah tuan-tuan. Sangat-sangat mudah. Untuk geng-geng scalping lagi digalakkan lah. Lagi digalakkan lah untuk geng-geng scalping. Kalau geng-geng yang mana swing, intraday pun digalakkan juga. Ada SOP dia? Sangat digalakkan. Ada SOP? Ada floating party bait? Kalau tak ada tu memang lemah. Tapi memang lemah. Floating part tepi untuk south tepi, no lah, no, no. No lah, tak ada lah macam tu. No, no lah, tiba no lah. Okay, dia punya teknik dia, this SOP dia simple saja berdasarkan garisan magnet saja. Sebab tu dia ada satu garisan yang diberi nama magnet magneto dan juga baby magneto. Cuba lukis sikit, baby magneto ni, boleh. Nak kata tanya nak lukis ni. Allahu Akbar. Nanti dibajak, saya buka. Okay. So ni yang kita buat minggu lepas nanti kita review dulu. Kita buat apa yang tak ada lah, yang tak ada yang kita tak bagi signal yes, minggu lepas tu kan. Ah si Poel memang suka review, memang orang yang okey. Oh, terima kasih Cik Hamzah. Hamzah Cik Hamzah. Terima kasih Cik Hamzah. Ya Allah Cik Hamzah bagi banyak love. Terima kasih Cik Hamzah. Mudah-mudahan Cik Hamzah dapat lah pakai tu. Apa tu? Ferrari apa tu? Ferrari insya-Allah kami doakan. Okey Sifai, tapi sebelum tu Sifai boleh tak saya nak minta izin nak review sikit yang okay, ni tak payah lah sebab Kamis lah. Kalau kita buat analisa lah, kita review Kamis lah. Kita buat Kamis. Hari ni ajak dulu lah. Okay, Kamis.
Okay, so terima kasih. Okay, AUD JPY. Okay, AUD JPY. Jadi, kita padam semua. Sebab saya nak ajak teknik ni untuk tuan-tuan. InsyaAllah, mudah-mudahan boleh gunalah. Boleh digunakan lah. Kalau tuan-tuan rasa sesuai, boleh digunakan. Okay, super trend ni pun saya padam. Okay, biar dia kosong tak apa. Sebab apa kita nak belajar teknik baru, biar kosong. Okay, nak? Betul. Okay, lagi clear. Eh, dia naik atas pula, saya kena tarik turun supaya nampak lebih jelas. Okay. So, AUDJPY. Okay, macam mana tuan-tuan nak guna teknik management tu ni? Macam mana tuan-tuan nak guna teknik management? Baik, baik, baik. Saya cadangkan bagi goal tu lah tu eh. Depok ni, tak sabar lah. Bagi goal tu Goal tu eh. Oh, terima kasih pada Cik Syamil Ashraf baru masuk. Ah, boy. Yang dari grup teknik kita bersama. Alhamdulillah. Okay, so bagi goal tu kan lah. Kita mulakan dengan pack goal lah. Siap, Cik. Dengan goal. Hmm. Oh, teknik yang saya cipta ni sebenarnya no. Jarang-jarang juga lah orang kata saya bercerita kat sini. Ah, ya, teknik rahsia. Ini rahsia. Tak ada lah rahsia sangat je kan. Boleh lah. Boleh cari makan sikit. Cari makan sikit kan. Jadi, yeah. Okay, tak apa. Kita buang dulu yang mana yang tak berkenaan. Supaya kita nak kosong. Okay, kosong-kosong. Okay, jadi tuan-tuan. Tuan-tuan kecilkan macam ni. Tak ada masalah. Tuan-tuan buat macam ni. Okay. Okay, teknik magneto ni adalah teknik yang menggabungkan dua, okay, bukan dua lah. Di mana kawasan yang tertinggi di sebelah resisten dan kawasan yang terendah di bawah, di bahagian support. Ha, di mana kita membuat dia sebagai trend line lah. Dua trend line. Ha, itu. Okay. Okay, simple je. Saya lukis kan? Saya lukis. Okay. Jadi, tuan-tuan, kita ambil ya. Kita ambil, tuan-tuan. Dia, kita nak buat magneto ni sebenarnya kena cari perubahan trend. Bukan perubahan trend, maksudnya dia start, dia cantik eh, di tak kisahlah di mana tuan-tuan buat, sama ada di area consolidate ataupun trending. Oh, Cik Muhammad Rofi, salam. Waalaikumsalam. Jaya Yusuf, baru masuk dulu. Alhamdulillah, ramai dah. Alhamdulillah, Cik Rofi. Waalaikumsalam. Cik Syahir, Cik Rofi, Cik Syamil, Cik Hamzah. Okay. Oh, ajak kawan-kawan. Masih banyak Cik Hamzah. Alright. So, kita fokus dulu. Ini goal, Fai. Pair goal eh. Pair goal ni nampak kalau macam ni, kita pun, kalau kita baca macam ni, dia nak net sampai sini lah dulu. Sebab area continue area, siapa nak... Tak lukis main-main tu pun tau. Ya Allah. Allah, dia dah semua teknik ni. Jangan. Jangan. Okay, jadi... Okay, so teknik ni, tuan-tuan, pertamanya, okay, kita kena tahu. Tuan-tuan kena tahu beberapa puncak tertinggi dekat sini, okay? Tuan-tuan tak perlu ambil puncak yang banyak lah. Tuan-tuan kita belajar kan. Kalau kata ni, tuan-tuan just ambil yang atas. Contoh eh. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Tuan-tuan kena tahu kalau nak tarik trend line, kalau trend dia menaik macam ni, kita kena tarik trend line daripada bawah, betul tak? Okay, tuan-tuan dah tahu kot. Okay. So, bila kita tarik trend daripada bawah, tuan-tuan boleh juga ubah kepada line chart. Ikut kepada keselesaan. Okay, pada saya line chart is better lah. Kalau tak, bukan kata pub ni pada saya. Sebenarnya kalau dari segi guna candle pun better sebenarnya. Okay, tuan-tuan nampak kan? Ini adalah consolidate dan ini adalah area trending. So, consolidate ni kita tinggalkan dulu. Dia boleh guna di mana-mana sahaja. Okay. Jadi, tuan-tuan, yang pertamanya, tuan-tuan pergi ke bahagian ini. Tuan-tuan ambil saja saluran selari. Maknanya parallel lah. Parallel ni kenapa jadi bahasa Melayu? Bahasa Inggeris dia, parallel. Ha. Tak tahu kenapa dia jadi orang Melayu. Tak apalah, boleh lah. Bahasa Melayu pun boleh. Okay, so insyaAllah. So, bila tuan-tuan tengok keadaan macam ni, tuan-tuan kena tengok trend. Dia trend menaik. Bila trend menaik, apa SOP trend line? Macam mana kita nak tarik trend line? Mesti daripada bawah kan? Okay, jangan tarik daripada atas. So, bawah ni dulu yang pertama. Kita tarik yang pakai tadi tu. Tuan-tuan pastikan, nampak tak? Tuan-tuan tahu kan SOP nak tarik trend line? Mesti berlaga lebih daripada dua. Lebih daripada tiga. Lebih better. Okay, macam ni better. Dan tuan-tuan just tarik sahaja ke puncak yang paling banyak persentuhan, mana lebih kurang sini lah. Kalau tuan-tuan tengok yang puncak paling tinggi pun tak apa, ataupun puncak yang paling banyak persentuhan pun boleh. Okay, sini. Okay, ini, kawasan ini, simple saja. Okay, lagi kita ubah pada candle ya. Okay, kawasan ini, saya bagi nama dia, dekat tengah ni ialah pusat graviti. Ha, macam tu lah senang, magnet. Magnet tengok. Dia punya, dia punya konsep yang saya buat macam tu lah. Pusat graviti. Di mana di kawasan luar, outermost layer dia adalah magnet tu. Magnet magneto, inilah magnet magneto. Dan baby magneto adalah di antara magneto dan juga magnet. Akan membentuk baby magneto, iaitu satu garisan graviti. Graviti sebenarnya, itu teknik saya cipta. Garisan graviti yang tengah tu, insyaAllah
Tuan-tuan, untuk orang kata, apa, untuk geng-geng scalping atau geng-geng intraday untuk nak nak letakkan BE sebenarnya. Baby Magneto ni untuk letak BE sebenarnya. Okay. So, tak apa. Yang anda faham tu boleh tukar mana, Efe? Tak clear. Boleh. Oh, tak clear, Efe. Minta maaf. Okay, saya ubah lah. Saya ubah. Tekan gear atau tekan gear? Tekan gear, Efe. Mana gear ni? Gear. Itu. Bukan. Kau kan gear-gear sebelah. Jap. Gear-gear. Okay, okay. Saya tapan. Okay, sorry. Setting lah, setting eh. Gaya, okey. Okey, tengah. Alright, bagi... so merah ni kita ubah sebenarnya. Ah, kuning sebenarnya. Ah, kuning lah. Cemek. Kuning, insyaAllah. Alright, so. Okey, kejap. Okey, so sorry tuan-tuan. Okey, so nampak kan garisan magnet dia? Okey, bila jadi macam ni, tuan-tuan boleh ubah kepada candle. Tak ada masalah. Ha. Nampak dah tuan-tuan? Dia, at least dia bawah ni cantik. Yang ni apa dia ni tuan-tuan? Ha, ni adalah fake out lah. Kalau kita namakan dia fake out lah, so kita tak perlu pikir sangat point tu. Bila kita buat line check, kita akan nampak lebih orang kata cantik, lebih cantik eh. Betul, pakai line kan? Okay, jadi, apa-apa dia pakai line, betul sekuen. Jadi, kita kecilkan macam ni supaya kita nak tengok dia punya besar dah tu. Tak apa, yang belakang tak perlulah kita tengok yang sekarang ni pun. Sebab kita nak bagi signal yang sekarang. Current price betul tak? Current price. Okay. Current price betul. Jadi tuan-tuan, di sebalik ni, kita tengok belakang, kita buat lagi parallel channel. Daripada sini ke sini, okay, daripada sini ke sini kan. Untuk dapatkan lagi garisan baby magneto. Supaya kita nak tahu dia sampai mana. Okay, simple je. Sampai sini. Tuan-tuan tarik sampai garisan tengah ni. Oh. Nampak tak? Okay, saya buat macam tu. Supaya kita masih mengekalkan warna putih tu kan. Jadi gear sini, kita tukar dia jadi warna hijau. Jadi warna green, okay? Warna green. Okay. Okay, Alhamdulillah. Nampak eh? Okay, hari ini lah nama dia Baby Magneto. Iaitu nampak dia reject betul-betul dekat Baby Magneto. Tuan-tuan tengok eh. Dia reject betul-betul dekat Baby Magneto. Tadi kalau ikut konsep konsep SOP Magneto adalah bila dia reject dekat Autonomous Layer, dia membentuk satu orang kata bullish candle yang kuat iaitu reject ke sini. Tuan-tuan dah boleh instant buy dan BE ni, tuan-tuan adalah di sini. Instant buy kan ni? Betul. Ini sekarang belum lagi TPS. Maksudnya yang tadilah. Ini dah kita dah terlambat lah kan. Kita dah terlambat. Maksudnya dekat area sini. Area sini dia ada rejection tau merah. Maknanya dia masih lagi reject kawasan kita punya magneto. Okay, maknanya magneto dia reject. So dia membentuk satu candle bullish candle. Okay. Bila dia membentuk bullish candle, next candle tuan-tuan terus instant buy. Dan BE tuan-tuan di kawasan baby magneto, iaitu di kawasan area sini. Dan TP tuan-tuan di sini. So kalau tuan-tuan dah tadi buat macam tu, maknanya tuan-tuan dah dapat BE. Itu saja. Banyak ni goal tuan-tuan. Kalau tuan-tuan instant dekat sini, tuan-tuan dapat BE. Okay, so dapat BE. Maknanya TP satu lah. BE, insyaAllah. Jadi di sini tuan-tuan, macam mana tuan-tuan nak tahu sama ada dia boleh pergi ke kawasan magnet ni tak? Macam mana dia boleh pergi ke kawasan magnet atau boleh sampai ataupun tidak? Simple sahaja SOP dia. SOP dia simple. Tuan-tuan kena tunggu dia naik break area baby magneto. Bermaksud macam ni. Sini dia buat satu lagi candle. Di atas macam ni. Ataupun sama ada dia buat candle dengan body. Dia tak belum atas lagi tapi dia buat candle dengan body. Okay, dengan body macam ni. Ha, body. Ataupun dia buat candle kapit. Candle kapit. Yang penting mesti dia cross dengan body eh. Kalau cross dengan echo saja, tuan-tuan jangan duk entry apa-apa. Okay? Cross dengan body. Bila cross dengan body macam ni, bermaksud tuan-tuan boleh, bila dia dah cross dengan ini kan, dengan body, next candle dia keluar candle biru, tuan-tuan dah boleh instant buy. Instant buy dah TP tuan-tuan di area sini. Kalau tuan-tuan check balik, tuan-tuan akan nampak eh, apa persamaan magneto ni dengan candle kapit ataupun candle continuous pattern. Maknanya candle yang kita boleh letak TP. Okay? Maknanya saya akan plotkan. Saya akan tunjuk kat tuan-tuan satu-satu. Apa tak faham tak apa. Boleh tinggal di ruang komen. Nanti saya akan tunjukkan lagi. Tuan-tuan lihat eh. Nampak tak tuan-tuan? Area sini, nampak eh? Ini adalah area yang saya tandakan. Nampak? Dia reject ni tuan-tuan. Area yang cantik tuan-tuan eh? Area yang sangat cantik. Jadi kalau tuan-tuan tengok area area yang banyak high volume area. Okay, dan area TP ni tuan-tuan. Kalau tuan-tuan perasan area apa tuan-tuan? Nampak? Yang kita buat TP. Area continuous pattern area. Very, very high possibility untuk dia sampai. Tak semestinya dekat sini. Tuan-tuan boleh tanda macam ni. InsyaAllah tuan-tuan. Bila dia break baby magneto dengan body, insyaAllah dia akan sampai. Okay, sebagai contoh. Sebagai contoh eh. Dia sebagai entry, contoh, kita akan tengok.
Ya, betul Sifat. Kita re-entry semula. Bila kena BE ni kat sini kan. Okey, tuan-tuan tengok dia naik lagi candle bullish dengan badan biru close. Bila close sahaja, tak kira lah next candle ni merah ke apa, tuan-tuan boleh instant buy. InsyaAllah dia akan sampai dekat sini. Itu sahaja. Okey? Okey, so sebagai contoh kita boleh tengok kepada sebelum-sebelum ni Sifat Anam. Kita bagi contoh. Ini yang sekarang. Ada signal mungkin pukul 11 ni kita boleh check balik kan? Betul. Hari sini pukul 11 kita akan check balik insya-Allah. Kita akan bagi juga kan? Okay, simple. Okey, sebagai contoh kita akan buat untuk yang sebelum ni, maknanya history lah kita buat yang orang kata apa yang pernah berlaku. Okey, macam mana ni? Okey, tuan-tuan, macam nilah keadaan. Hari ni sepi pergi sepi buy dulu kot. Nanti kita pergi sepi buy sepi kan? Kita ajak sepi buy. Nanti. Okey. So macam mana tuan-tuan? Okey, macam nilah keadaan dia. Okey. Bila dia reject, tuan-tuan nampak kan? Kat sini, saya kecilkan sikit bagi tuan-tuan nampak semua. Kalau tuan-tuan ada tak faham, boleh tanya saya, insyaAllah. Okay, nampak tak? Bila dia touch kawasan outermost layer, itu saya panggil magneto, bermaksud dia reject dengan merah. Nampak ni? Merah ni dia reject, dia tak turun dah. Dia main area ni, dia terus. And then dia buat satu candle bullish. Selepas dia reject kat magneto ni, dia buat satu candle bullish. So, tuan-tuan tak perlu fikir apa-apa. Tuan-tuan tak perlu fikir apa-apa. Nampak tak ni? Tuan-tuan terus buat instant buy. Instant buy dan BE tuan-tuan di area sini. BE di area sini tuan-tuan. BE mesti di area sini. So tuan-tuan dah kena BE tak? Kena kan? Tuan-tuan boleh re-entry. Re-entry tuan-tuan, insyaAllah TP tuan-tuan dekat area magnet. Area magnet. Okay, tuan-tuan kata tak sampai lah sifu S. Tak sampai. Okay, tak apalah tak sampai. Dia turun balik tuan-tuan. Dia turun balik. Jangan risau insyaAllah. Dia turun untuk detail. Nampak dia turun. Tuan-tuan relax. Selagi mana dia dah break dengan badan area sini, insyaAllah dia akan retest dan dia akan sampai juga dekat TP tuan-tuan. Kalau tuan-tuan nak lebih baik, okay. Magneto ni tuan-tuan boleh je combine dengan apa-apa teknik tuan-tuan. Tuan-tuan juga boleh combine juga dengan teknik macam saya selalu kata, TP kita dekat candle carpet, betul? Betul tak tuan-tuan selalu tengok kan, saya cakap kita dekat candle carpet kan. Macam mana tuan-tuan nak pastikan TP dia dekat area sini adalah valid? Dia banyak tau, ini satu nampak, memang kena dekat area baby magneto satu eh. Satu lagi, tuan-tuan boleh check tengok ni. Nampak dah ni? Ni area carpet yang sangat solid dan sini tuan-tuan boleh jadikan dia sebagai BE2. TP tuan-tuan dekat area magnet. Nampak tak? Tuan-tuan kena combinekan juga kalau tuan-tuan nak orang kata lebih orang kata apa? Terus dapat lah. Terus pak kena ha, macam tu. Ataupun kalau tuan-tuan tak faham yang ni kan tak ada masalah. Nampak je dia reject dengan bullish and then dia keluar candle bullish tuan-tuan instant buy BE tuan-tuan dekat magnet memang sikit lah. Memang sikit tak ada masalah. Tapi bila dia lepas magneto dengan body, tuan-tuan tak ada masalah tuan-tuan. Nampak dia break magneto very, tuan-tuan boleh letak TP dekat sini. InsyaAllah dia akan touch balik. Okay. Faham eh? Alright. Faham. Okay. Ini pun insyaAllah. Kalau dia break nanti dia keluar body tuan-tuan. Tuan-tuan tak payah duduk pening kepala. Tuan-tuan terus bubuh kan. Bubuh terus buy TP dekat sini. And then kalau tuan-tuan nak letak juga BE dia, tuan-tuan cari kawasan yang continue area. Tak ada masalah. Saya akan bagi kat tuan-tuan kawasan continue area. Nampak ni sikit saja. Maknanya sini area continue area. Kejap saya tengok. Area continue dan juga area continue bermaksud di sini kalau dia break dengan body tuan-tuan boleh letak BE dekat sini, faham eh? Kena kapit lah, kena kapit simple. Okay, nampak dia close dengan body nanti tuan-tuan instant buy, tuan-tuan boleh letak BE dekat situ dan TP tuan-tuan still dekat atas ni, faham eh? Harap-harap tuan-tuan faham lah. Okay, boleh sifat kan? Okay, kita ambil contoh yang lain. Okay, ni satu contoh. Saya ambil pair lain eh. Ini untuk gold, tuan-tuan tunggu dia close insyaAllah. Kalau dia naik dengan body, maka ni. Kalau dia naik dengan, kalau dia buat candle bullish, maka tuan-tuan relax dulu. Tak ada masalah. Tunggu dia break dengan body dahulu, baru tuan-tuan instant buy. Okay? Simple saja. Okay, so saya buat satu lagi pair. Tunjuk tuan-tuan bagi jelas lagi, bagi jelas eh. Itu gold macam tu lah. Kena tunggu pukul 11, nanti kita akan update signal. Okay. So, untuk pair USD/CAD. Okay, UCAD lah. UCAD, pair UCAD. Macam mana tuan-tuan nak buat? Okay, mungkin tuan-tuan tak jelas lagi. Macam mana nak lukis ni kan? Okay. So, bila keadaan pair macam ni? Macam mana tuan-tuan nak buat? Adalah tuan-tuan besarkan sedikit. Tak apa, besarkan dia macam ni. Kita ambil perubahan trend. Okay, ni dia ada trend menurun kan? Dia berubah kepada trend menaik. Okay. So, simple saja. Kalau tuan-tuan nak buat pun boleh. Macam ni pun boleh. Tak ada masalah. Okay, tuan-tuan tukarkan dia kepada line. Kita ambil simple je. Kawasan yang pendek saja. Yang pendek. Okay. Line chart. Okay, macam ni. So, tuan-tuan buat. Ni keadaan menaik betul. Bila keadaan menaik, tuan-tuan boleh tarik kepada dua titik. Nampak ni? Dua titik ataupun tiga titik yang ni. Dan tuan-tuan plotkan ke kawasan. Tak kisahlah kalau tuan-tuan nak plot ke kawasan yang paling tinggi sebelum ni pun boleh. Tak ada masalah. Okay, tu tak ada masalah. Okay. So, kita tukarkan dia balik kepada candle.
Tuan-tuan faham eh? Saya harap tuan-tuan faham lah. Kalau tak faham, tuan-tuan boleh tanya di ruangan komen. Ini kita buat yang yang jelas ni, yang sedikit, yang paling latest. Hmm. Yang depan, okay? So, okay macam tu. Okay. So, tengok tuan-tuan eh. Di sini, tuan-tuan, dia berada, masih berada. Nampak? Dia reject. Okay, sini kita tarik sikit. Dia reject. Okay, SOP dia ingat kan? Dia reject dengan candle merah. Merah dia, dia reject. Itu keluar candle biru. Maknanya reject daripada bawah ni, daripada biru. And then next candle, kalau ikut SOP, kita suruh buy betul. Tapi dia keluar warna merah. Tak ada masalah. Tuan-tuan instant buy. Tak ada masalah. Macam ni tak ada masalah. Instant je buy. Instant buy. Tuan-tuan instant buy. InsyaAllah. Instant buy, tuan-tuan. InsyaAllah dia akan sampai dekat area magnet. Area magnet. Okay. Kalau tuan-tuan tak ni sangat kan, tuan-tuan buat lagi satu untuk magneto. Untuk baby magneto. Simple saja tuan-tuan. Saya tunjuk kat tuan-tuan eh. Ini untuk time frame yang lebih besar, lagi cantik tuan-tuan eh. Tuan-tuan lukis kat time frame yang lebih besar. Tuan-tuan buka dekat time frame yang lebih kecil. Nanti hari Khamis saya akan terang dengan lebih detail. Itu tiba-tiba eh. Kita lukis kat time frame lebih besar, kita buka dekat time frame yang lebih kecil. InsyaAllah tuan-tuan boleh kejar peep yang tinggi. InsyaAllah. Okay, simple eh. Okay, sini tuan-tuan eh. Okay. Tuan-tuan tengok. Bila channel ni close, kita instant buy. Tuan-tuan ni kan, buy. Pump tak kena pun tak apa. Tak apa, relax tuan-tuan. Relax ya. InsyaAllah dia akan sampai untuk BE tuan-tuan. Bila dia sampai kat BE tuan-tuan, dia berada di atas dan dia close dengan body tuan-tuan. Selagi mana dia berada di atas magnet apa baby magneto ni dengan body, tuan-tuan jangan risau tuan-tuan. InsyaAllah dia akan naik balik sampai kena TP. Selalu macam tu. Dia akan kena magnet juga. Jangan risau. Dia akan kena magnet. Okay. Sama juga. So, sifat tak bagi saya ajak SOP untuk sell lagi, kita buat untuk buy. Itu buy saja. Ini tuan-tuan ni berkaitan dengan sell lah. Betul-betul sifat. Kena ada model agak sikit kan. Kan nampak sell. Dia keluar body ni tuan-tuan. Keluar body tuan-tuan ni. Ni apa lagi tuan-tuan? Instant sell. Bila instant sell di H1, ni H1 tau. Okay, saya bagi just idea lah sifat nak bagi idea. Nanti insyaAllah Khamis saya akan tunjuk yang yang kata apa, mudah lagi yang tuan-tuan nampak. Kita akan draw di time frame yang lebih besar dan kita akan entry di time frame yang lebih kecil. Itu yang sebenarnya. Okay. So tuan-tuan akan nampak dengan lebih jelas. Okay. So insyaAllah dia akan cuba test ini. InsyaAllah. Tapi sikit sajalah. Okay. Sepatutnya kalau betul-betul betul. Sabar sikit lah bagi tuan-tuan faham. Kalau hari just kelu-kelu. Kalau hari Khamis nanti insyaAllah macam ni. Kita akan draw. Contoh. Kita akan draw di H4. Contoh eh. Kita buat lah. Kita buat hari ni. Kita draw di H4. Okay. Tuan-tuan. Di H4 tuan-tuan. Dia tak semestinya macam ni. Kalau tuan-tuan nak lihat. Okay. Ni untuk tuan-tuan nak main long term lah kan. Kalau H4 untuk long term, saya tak galakkan tuan-tuan lukis kecil macam ni pun. Lukis yang besar punya. Pakai yang besar. Yang kekalkan perubahan kecil-kecil ni tak ada masalah tuan-tuan macam ni. Okay. Nanti hari Khamis saya akan cerita yang lebih mendalam, yang lebih bagi tuan-tuan betul-betul faham. Ini just overall view lah. Betul. Bagi overall view lah. Hanya pengenalan je sebab. Terbagi mukadimah. Betul. Tak boleh lebih-lebih sangat kan. Mukadimah dulu supaya nanti tuan-tuan nanti lebih faham hari Khamis. Okay. So untuk H4, macam mana saya kata bila kita nak draw dekat H4, kita nak entry dekat H1. Tuan-tuan tukar kepada line chart. Okay. Tukar kepada line. Terpulang lah tuan-tuan pakai ni. Boleh, tak ada masalah pun. Okay, tuan-tuan ambil yang mana agak-agak tuan-tuan rasa ngam lah orang kata. Ngam lah. At least dapat dua titik pun tak apa lah. Jadilah kan. Ini ke situ ke. Boleh, tak ada masalah. Jadi perubahan dia tuan-tuan tengok ini. Dia turun and then dia buat satu trend baru lah kat sini. So kita draw kat sini. Okay. Draw je. Tak apa tuan-tuan. Jangan malu. Jangan segan. Okay. Tuan-tuan draw ke kawasan yang paling tinggi pun boleh. Tak payah duk pikir-pikir. Yang penting bawah tu je kena dua ataupun lebih. Kalau tiga lagi bagus. Okay. Okay. Macam tu saja. Simple saja. Okay. Kita tarik. Kita besarkan. Saya nak tunjuk dekat tuan-tuan juga macam mana pun. Okay. Ni saya nak buang. Yang sebelum ni punya cerita. Kita buang. Okay. So tuan-tuan nampak eh, macam ni keadaan dia. Jadi tuan-tuan juga draw lagi satu. Iaitu buat baby magneto. Macam mana tuan-tuan nak draw baby magneto? Simple saja. Kita tarik sampai sini. Kita buat untuk buy sajalah. Jadi saya buat kat bawah lah. Kalau atas-atas lah tuan-tuan kan untuk sell kan. Jadi saya buat bawah ni untuk buy saja. Hari ni saya nak cerita tentang buy lah. Macam saya kata kan. Kita nak buat untuk buy saja dulu. Okay. Alright. So. Okay. Nampak eh. So saya besarkan. Saya besarkan sedikit. Dan saya tukarkan ke dalam bentuk candle. Okay. Saya besarkan sedikit. Dengan penuh sopan dan perlahan. Sopan dan perlahan. Sopan dan perlahan. Okay. Okay. Tuan-tuan dengan harapan apa para pendengar kita faham kan, nanti insyaAllah kami saya akan tunjuk secara detail. Ini orang kata just overall view. Okey macam ni tuan-tuan, contoh dia turun ke bawah, nampak tak merah ni reject. Bila merah reject tak kira lah ekor ke badan apa, yang penting dia keluar warna biru tuan-tuan. Instant buy. Bila instant buy terus tuan-tuan, jangan pening. Dia akan sampai ke sini baby magneto. So
Stop loss tuan-tuan dekat mana? Dekat bahagian bawah ni, bawah magneto ni, bawah ekor ni tu buat stop loss. InsyaAllah jarang kena lah. Selalu tak kena tuan-tuan, insyaAllah. Ha, tuan-tuan, stop loss tu insyaAllah tak kena lah. Tuan-tuan letak dekat sini untuk BE tuan-tuan. BE saya kata. Nampak tak? Bila dekat sini saya pernah kata, dia biar dia break dengan badan. Nampak ni? Belum. Nampak tak dia break dengan badan? Bila break dengan badan, tak usah duk rasa segan. Terus instant buy, tak apa. Instant buy, dia turun set biasa tuan-tuan. Pak, dia sampai tak tuan-tuan dekat magnet dia? Memang sampai. InsyaAllah bukan kata-kata kita ni Tuhan. InsyaAllah sampai. Rupa juga bila kita draw dekat sini, tuan-tuan buka time frame lebih kecil. Saya tunjuk kan contoh dekat area sini kan. Kita buka time frame lebih kecil. Iaitu, contohlah kan. Contoh di 30. M30. Nampak? Okay. M30, saya nak kena nak kena cari pula macam mana. M30 pun kita boleh guna balik ya. Boleh guna balik sifu eh. Boleh guna. Tadi kita draw pada H4 kan. So yes, tak ada masalah. Boleh. Sekejap saya tunjuk kat tuan-tuan juga macam mana pun. Okay. Bagi sampai yang ujung tadi. Saya jom draw. Sangat, jom sangat pula Zipayana. Tak apa-apa. Aku silap. Terus. Kita buat juga Zipayana. Ini pendengar kita yang hebat. Memang. Okay. Yang penting pendengar kita setia dengan kita. Okay, nampak? Dekat sini tadi saya kita cerita tadi kan. Zipayana betul tak? Okay. Jadi saya kena zoom dekat sini. Adakah salah saya pakai? Okay, saya pun tak tahu lah. Okay, nampak tuan-tuan. Saya zoom secara manually. Manually. Tu ada kantor sini. Okay. Buah pembaris ada kantor. Okay. Kan? Buah pembaris. Ni kan ada kantor kan? Ha. Tu saya tekan tadi. Oh, sini eh. Kita draw kat sini. Ha, okay. So, insyaAllah. InsyaAllah dah. Tak apa-apa saya kecilkan sikit. Okay, ha, boleh lah tu. Tukar tu. Boleh lah tukar tu. Boleh lah. Boleh dah tukar tu. Tarik besar sikit. Boleh datang tu, boleh dah, boleh datang. Okey, yang penting nampak bahagian bawah ni lah tuan-tuan. Kita kena besarkan sikit bagi tuan-tuan nampak jelas, insyaAllah. Kita nak tuan-tuan penonton kita faham apa yang saya maksudkan, nampak? Tadi kan kita nampak dekat H4 memang makan lama lah. Saya tarik insyaAllah sampai kan? Yeah. Tapi kalau dekat time frame yang lebih kecil, macam mana tuan-tuan? Sama aja tuan-tuan. Daripada tuan-tuan draw dekat H4, dekat time frame kecil tuan-tuan boleh guna pakai. Okey, so di sinilah. Di sini pun tak berapa nak jelas eh. Saya nak besarkan lagi sikit. Jadi memang tak nampak besar sangat ni. Okey, tak nampak besar sangat kan. Tapi penonton kita nampak dah tiba-tiba. Penonton kita nampak kan sikit noh. Okey, nampak dah tuan-tuan. Okey. Dia seperti contoh eh. Ini kawasan apa tadi tuan-tuan? Kawasan adalah kawasan baby magneto, betul. Macam mana kita kata dia akan sampai ke kawasan baby magneto and then dia akan sampai ke kawasan magneto. Okey. Bila dia sampai ke kawasan luar magneto ni, bila kita draw di H4, okay, H4 tak apalah. Kita dah trading kat H4. Kalau contoh orang nak scalping, dia boleh hold tak boleh hold lah tuan-tuan, simple saja. Bila dia dah reject dekat sini tuan-tuan, nampak dia reject dan then dia bentuk warna biru. Nampak? And then next candle terus instant buy lah, tak payah fikir lah biru ke merah, instant je buy. Instant. Tuan-tuan instant buy sampai dekat baby magneto di H4, insyaAllah dia akan sampai kat baby magneto H4, dia akan sampai punya TP tuan-tuan. Tapi BE tuan-tuan kena berhati-hati sebab ini area M30. So BE di mana? Tuan-tuan cari area continue area. Okay, ini salah satu teknik. Untuk H4 tak apa, dia boleh tinggal sebab kan, betul tak? Orang yang steady tinggal sat kan. Ini untuk orang scalping eh. Tuan-tuan letak BE dekat area, nampak tak? Continue area. Tuan-tuan faham no? Kalau tuan-tuan biasa ikut kita. Okay, ini buat BE, ini buat BE, ini buat TP tuan-tuan. Tak ada masalah. Sama juga di sini. Okay, dia dah break dengan badan. Nampak dah? Dia break dengan badan ni. Once dia dah break dekat kawasan baby magneto dengan badan, di H4 pun tuan-tuan lihat dia break dengan badan. Tuan-tuan tengok dekat H4 tu, dia break dengan badan. Bermaksud, tuan-tuan boleh hold buy lagi sampai sini. Kecualilah dekat sini dia dah reject. Dia reject dengan badan merah besar ke bawah, maka tuan-tuan tak akan boleh naik M2. Dia kita kena instant sell. Dia ada cara dia untuk sell pula. Faham eh? Untuk H4 tadi kan, kalau dia bentuk badan biru dia, dia punya biru dia tu, jangan tengok dekat ni, M30, jangan tengok M30. Lepas dia dah sampai, kita punya TP dekat baby magneto ni, tuan-tuan buka H4 balik. Tuan-tuan buka H4, tuan-tuan tengok dekat area baby magneto, badan dia lebih tak, badan bullish candle tu lebih tak daripada area baby magneto. Kalau badan dia lebih, next candle tuan-tuan buy, tak suruh pening. Ini tak apa, relax lah. Tuan-tuan buy, tuan-tuan tak TP sini. Macam mana tuan-tuan nak layer untuk geng-geng scalping, tuan-tuan carilah kawasan yang macam ni. Continue area pattern, nampak? Layer sini, 1 BE. TP 1. Layer je. Ha, BE 2 sini, nampak? BE 2. Okay, layer lagi. Nampak? BE 3 dekat sini, nampak? InsyaAllah tuan-tuan, insyaAllah sampai.
Nampak? Okey, dan TP Allah besar sangat. Okey, dan TP tuan-tuan insya-Allah di di sini. Nampak tu saya kata bila entry kita lukis dekat H4 di mana di M30 ataupun M50 di mana H1 ni tak cantiklah. M30, okey. Tuan-tuan boleh layer mengikut continue pattern area. Tuan-tuan letak BE dekat continue pattern. Maksudnya candle carpet. InsyaAllah dia akan touch. Macam tu. Faham eh? Kalau tak semua faham lah juga untuk malam ni. Dia bunyi tu eh. Kupak-kupak ke. Ha, itu kena timpa di kamis tu eh. Kamis pun bunyi. Bunyi lama tu kena bunyi tu. Bunyi lama tu. Sejarah mungkin berulang. Boy. Yeah. Alright. Okay, so saya patah balik kepada H4. Okay, nampak tak? H4 jadi H4 kita tak boleh layer kan? Nampak? Kita lukis dekat H4 tetapi di M30 kita boleh layer. Okay. So, si Fuan harap itu boleh membantulah. Saya pass kepada sahabat saya insyaAllah untuk penerangan selanjutnya. Eh, saya nak terang apa lagi si Fuan? Nanti yang suka ya? Dia pernah ingat saya. Apa? Jadi teknik ni kita cerita apa yang patut. Baik dan sebab macam ni lah saya supaya anggap saya macam orang baru lah. Saya pun nak belajar juga nak tarik teknik magnet monitor ni. Jadi apa kata kita tarik untuk goal pada malam ni. Boleh sebab? Boleh sebab. Boleh. Kalau salah tunjuk ajar tu si put sedut. Si put sedut. Itu yang best. Si put sedut. Macam bunyi tu. Oh bunyi dia sebab tu. Bunyi sedut dia tu. Dah pakai puan ni kan? Macam saya, okey, jangan sipai ni. Yalah. Macam saya, ingat ni. Yeah, boleh. Kita nak tarik apa tadi tu kan? Saya pun tak tahu. Macam saya. Alah, sipu. Ni power je. Dia orang yang ada bersama saya. Di mana saya, masa saya buat teknik ni, dia orang pertama yang ada dengan saya. Tengok tu tuan, dia buat main saya. Dia buat main. Ya, Pak Karim. Naya, Pak Karim. Jadi CPF, step pertama SOP kita pun CPF. Ya, yeah, 6 balik. Pendengar kita, macam saya pun nak buat ni, saya nak belajar, nak tunjuk orang CPF. Ya, CPF? Ya? Ajak saya balik, pakai apa, lain apa? Okay, kita pakai parallel channel CPF. Parallel channel, okay, letak bintang. CPF ni, macam tu lah, selalu dia dengan saya. Dah, okay, saya ni, saya seorang pelakon ni. saya nama tak apa. Hari ni saya pelakon, watak saya tak tahu apa. Jadi macam mana? Jadi kita dah akan buka mantul, satu. Mantul babu. Pada channel tu. Tapi satulah, draw si Puan lagi cantik pada saya lah. Saya memang out of service. Kan saya kata, hari ni saya belajar. Pada channel lah. Mandiri. Tuan-tuan belum tekan baca bintang ni, tekan baca bintang ni pada channel. Tekan baca bintang. Kemudian kita pergi ke time frame besar lah untuk kita tahu trend kan. Betul. Kita tahu trend. Kemudian. Okay, kemudian kita nak tengok dia punya line chart. So, kita buka line chart seterusnya. Jadi kita nampaklah point. Dia buat point. Tarik pada bawah tu pun sebab dia uptrend kan, kita kena tarik pada bawah takut pada bawah. Jadi kita dapat sini, ini adalah dia punya point low dia. Point low dan juga di point low, point high dan juga high. Jadi kita gunakan kehebatan parallel channel kita ni untuk menentukan pergerakan dia. Macam tu kita tanda bagi rapatnya, lebih sikit apa kan. Kita balik surat balik parallel channel mana di sini. Okey, kalau boleh pastikan kena dekat dia punya bulu-bulu bawah ni. Dan tarik dia ke atas. Okey, pastikan dia kena tunggu huruf V tu. Dan kita nak tarik sampai ke huruf A. Okey. Poin okay. Paling tinggi pun tak apa sih, Poin. Poin paling tinggi pun boleh. Paling tinggi pun boleh di sini. Okey. Boleh. Yang penting bawah tu kena sama sih, Poin. Yang atas tu okey macam tu. Sebenarnya SOP buy kan. So kat sini kita dapat satu channel ketaikan lah. Maksudnya kita tahu kat sini price tengah uptrend. So di dalam price uptrend ni kita cuba tarik mat ni. Betul. Baby dia. Betul juga? Betul. So betul baby, betul. Kita tarik daripada huruf B ke huruf V. Betul. Panjang sikit lah sebab kita dah tengok dalam price. Jujung tak apa. So kita tarik ke situ. Betul juga? Betul.
Sana ajak nak saya orang yang macam ni. Janganlah macam tu. Malu Pak Karim. Malu. Malu apa Pak Long? Malu Pak Long. So, okay. Ini petanda dia lah. Ini SOP yang saya tunjuk tadi untuk kod. Okay, untuk goal huruf V tadi. Bila dia touch first time, kita boleh buy. Standby lah. Letak balik ni dekat sini. Tak apa dah sebab ya. Kat sini. Berarti dia melantun TP di kita punya baby magneto tu ya. Malam ni kita tunggu pukul kata 11 sebab di H1 kan. Sikit jam lagi. So dia masih belum keluar sana nampak gaya. Dia masih belum keluar, jadi kita nak tunggu dia keluar candle body ya, candle buy. Sebab keluar pula sebab candle. Okey, dia keluar candle buy kat sini betul ke? Betul ni, betul. Dia gelok kan, sini buat something tu. Tak. Mantap ni, mantap. Saya tengok sebab kita betul-betul. Padahal dia duduk dengan saya tu. Dia terer teknik ni sebenarnya, tuan-tuan. Mana ada. Dia tahu sebelum belok teknik. Saya tak kerti apa ni. Tengok macam ni. Tengok pangai. Tengok pangai. So, kita tunggu candle bike di sini. Betul. Betul. Baru kita akan cuba entry. Betul. Dengan body tu kan. Dengan body tu kan. Dengan body di H1. Pastikan di H1 lah. Dan seterusnya. Dia close dengan body. Kita akan TP di area situ magnet. Ya betul. Tarikan graviti dia. Ya betul. Macam tu. Okey. Ada tuan-tuan nampak lah di H1 kita nak target di mana. Okey. Betul tuan-tuan. Kalau tuan-tuan perasan kawasan magnet apa graviti dia tu sama dengan kawasan continuous area sebab nak kena kapit kalau kita boleh matching kan, boleh tarik-tarik sikit kan. Di kawasan magnet dia tu memang sama dengan kawasan kena kapit tu. Mana boleh. Pernah jadi base sebelum ni? Betul. Itu satu tadi dekat atas sama dekat kawasan apa tu? Apa, kawasan magnet kita tu. Ya betul. Ya. Tepat dia. Dan ada satu lagi tu untuk betul-betul kawasan magnet kita. Mana satu lagi sini. Belah tanah dekat tengah tu. Bawah sikit. Bawah sikit. Ni. Kawasan betul sifat betul. Oi. Ceria. Kita kapit kita lah betul. Betul. Lebih kurang lah sifat, lebih kurang. Lebih kurang lah macam tu sifat, lebih kurang lah. Lebih kurang. Oi sifat. Kalau tuan-tuan zoom lagi kecil kan, kalau tuan-tuan zoom lagi kecil, tuan-tuan akan nampak belah hujung sana. Dia ada satu kawasan candle kapit yang kuat lah. Sini apa? Kalau kita zoom lagi kecil, belah hujung sana. InsyaAllah. Sana ni. Mana atas ni? Kalau kita zoom lagi kecil sifat, belah jauh sikit lah. Jauh sikit. Dia jauh sana lah. Ke belakang sana. Jauh ke belakang. Jauh ke belakang. Tempat yang H1 pun boleh. Nampak tuan-tuan tarik sikit sini, dekat sini. Kita nak tengok area magnet tu. Area bawah sikit. Bawah sini. Sini magnet ni. Kita panjang kan? Ada atas sikit. Atas sikit dekat kawasan yang continue tu. Kalau tuan-tuan perasan. Ni. Betul tuan-tuan. Dekat belah sana. Nampak dah ada satu area continue kan. Yang belah ujung sana. Ya. Itu dia. Sini lah. Bawah sikit. Ya betul. So betul dia matchingkan dengan dia punya, kalau tuan-tuan tarik lagi, tuan-tuan akan nampak dia mesti akan sampai ke kawasan kena kapit juga. Nampak tak? Tu area tuan-tuan boleh letak. Belakang tu betul sifat, betul belakang tu. Ya. Ni, key point. Ya, tepat. Ya, tepat. Saya nak beritahu sifat tu ni, dekat situ. So insyaAllah betul dia akan sampai ke kawasan magnet tu. InsyaAllah. Betul. InsyaAllah. InsyaAllah. Jadi insyaAllah malam ni kalau tuan-tuan nampak candle buy di gold. Dah ada break sebab. Candle ni baru keluar. Pastikan candle close dulu. Kalau pastikan candle close dengan body dulu. Dia close dengan body insyaAllah. Terus ya. Dia close candle dengan body dengan candle bullish sebab. Baik terus. Okay, candle baru keluar, jangan entry lagi. Kalau boleh kita nak tunggu candle complete. Next candle pukul 1. Candle pukul 1 kita confirm, double confirm. Jadi kita boleh standby di TP kita di atas ni. Betul. Kena banyak, betul si Fuai pandai. Bijak, mantap. Terima kasih atas tujuh ajar kursi Fusa tu. Dia buat pangai. Kemas sikit. Okay, tapi sifat hari ni alhamdulillah sifat yang banyak lah komen-komen kita. Sementara sifat buat saya baca sikit komen sifat kan. Ya ke? Baik sangat lah. Orang kata kita ada Han Fisio pun ada. Han Fisio lah. Masuk sekejap saja. Lepas tu Cik Hamzah lah. Cik Hamzah. Masih banyak Cik Hamzah. Ajak-ajak dulu Cik Hamzah lah sifat lah. Terima kasih banyak-banyak atas perkongsian, atas komen-komen yang diberikan.
Kami juga ada game dari group ini kita bersama tuan-tuan join tuan-tuan. Ya, kita pun Syamil Ashraf eh. Kita pun tengah Yusuf, kita pun tengah live di YouTube channel sebenarnya. YouTube channel MFL Digital eh. Jadi oh, kita buat live dua tempat juga. Ha, kita live di dua tempat. Memang meriah pada barang ni. Meriah insya-Allah. Cik Hamzah, Cik Syamil Ashraf. Saya ada invite Mr. Rafi supaya dia kurang depo dan lebih deposit lepas ni. Apa bezanya? Niat-niat murni, niat murni. Ah, okey okey okey. Saya dah email. Oh, okey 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 okey. Muhammad Rafi, saya buka kabinet dah ni nak lipo. Amboi, alhamdulillah. Saya dah email betul. Okey okey. Muhammad Abdul Rafi terbaik bagi admin kami. Okey okey. Alright. Ah, Cik Sipu eh, delegasi Fadi kata mantap Cik Sipu tiba eh. Nah. Mantap coy. Mantap Cik Sipu. Mantap coy. Mantap coy. Sebenarnya kita tak mantap Cik Sipu eh. Tonton yang para pendengar yang mantap. Yeah. Meriahkan suasana. Itu tonton yang paling mantap sebenarnya. Kami tak mantap apa pun. Break dengan Kena Bull instant buy. Ini kita nak ingatkan lah. Mungkin sekarang kalau tuan-tuan buy instant tadi, tuan-tuan dah putih. Lepas tu kita kata jangan buy instant. Tadi tunggu dia close dengan body eh. Ingat SOP kita close dengan body eh. So inilah dia punya pesanan dia. Break dengan Kena Bull instant buy untuk Bull malam ni. Break dengan Kena Bull complete eh. Break dengan complete Kena Bull lah. Complete kan. Ah, dengan tu. Complete candle bull. Tunggu dia complete bull lah. Dan kita baru entry TP kita dekat dari sini. Mungkin kita target 1821. Betul, dan BE kita kan ada BE kita bawah tu lah yang so, kita tandakan tu. Ah, ya tadi. Di sini ya. Ya, BE kita kat situ. Ya, ya kat situ. Dia naik dulu. BE kita di bawah sini lah kata magic set BE. Okay. Ya, betul. Ah, dah shot sekali ya. Terima kasih Cik Puan. Ya. Tak ada syak mana tiba-tiba tak tahu macam tidak. InsyaAllah. InsyaAllah. Supaya boleh mapping lah. Ha, ni Euro USD kan? Satu? Euro. Ah, boleh, boleh. Boleh. Euro eh? Ha, Euro. Okay, Euro USD. Sekejap eh. Saya buat mencari lemah. Tulis je, Fek. Tulis Euro USD lemah. Oh, tulis. Euro USD. Alhamdulillah. Sip baiklah. Ada Zipo S yang meng-guide saya bahagian teknikal-teknikal ni. Ada siap pelakon malam ni. Okey, okey pelakon. Aduh. Okey, tu sini. Okey. Okey, untuk Euro USD. Ha, Euro USD tuan-tuan. DH4, okey kita nak bagi tahu macam mana tuan-tuan nak boleh buat income. Si buat income oh. Macam promote juga kan. Buat income untuk time frame yang lebih kecil untuk geng-geng scalping. Ini untuk H4 tuan-tuan. Nampak? Okey, tuan-tuan tukar kepada line chat supaya tuan-tuan terpulang lah kalau tuan-tuan sensor dengan candle pun boleh supaya tuan-tuan nampak-nampak ini cantik ya tuan-tuan sebenarnya rejection ni sangat cantik sebenarnya CPS bagi orang kata apa pair yang sangat cantik so dia, bila dia naik kan, bila dia naik trendline kita kena tarik daripada bawah okey, nampak kita tarik daripada bawah macam ni dan kita buat sampai yang paling tertinggi pun tak ada masalah puncak yang tertinggi okey sebab tu bila kita tengok ni macam kosong macam mana nak buat ni. Yang kosong ni lah kita akan backing dia, backup dia dengan baby magneto. Sebab tu tuan-tuan kena faham kenapa wujudnya baby magneto. Nak backup kawasan kosong. Kawasan yang tak ada apa-apa. Nampak dia kena juga baby magneto dia tu. Tak apa, ini saya tak share, kita share benda tunggu depan tu, Fef. Betul, Sipu, eh? Ini yang menarik ni. Sipu cakap, saya dah terlupa, Sipu, eh? Sorry, saya terlupa. Okay, jadi maaf, sahabat. Terlupa pula. Terlupa okay, lah. Macam ni. Ketik kan? Ketik kan sebab Ketik. Jadi Euro USD sebenarnya kita boleh stand by boleh sebenarnya. Boleh sangat dah. Saya nak beritahu tu. Boleh jadi, sangat dia buat. Dia nak patah balik tu. Ya, dia buat betul-betul insyaAllah. Okay, kita tengok dulu. Kita tengok macam mana. Okay. So, ubah dia kepada candle. Candle ni sangat penting. Tuan-tuan jangan kata candle tak penting eh. Okay, ni di H4. Okay. Macam mana tuan-tuan? Okay. Kita tengok sekarang ni jangan lagi buy selagi mana dia belum touch kita janganlah buy apa-apa. Okey nampak dah kita ambil contoh daripada sini dahulu. Tuan-tuan lihat. Dia reject. Bila dia reject tuan-tuan, dekat sini tuan-tuan boleh next candle tuan-tuan boleh instant buy. Memanglah bila kita enter di H4 dia lambat, kita kena tunggu. Kena banyak bersabar. InsyaAllah dia akan sampai TP. Tetapi tuan-tuan perasan, tetapi bila tuan-tuan draw di H4, tuan-tuan entry di M30. Tuan-tuan apa jadi kat tuan-tuan? Tuan-tuan boleh layer sebenarnya. Okay? Saya tunjuk sikit. Tinggal agak lambat sikit lah. Ni dia slow sikit kan? Tapi saya tunjuk juga tuan-tuan lah. Supaya nampak lah.
Okay, apa jadi tuan-tuan? Bila kita draw time frame lebih besar, time frame lebih kecil, apa yang jadi? Apa benefit yang kita dapat? Iaitu kita dapat boleh buat BE lah. Bukan layer, kita boleh buat BE. Iaitu layer lah. Okay, saya kecilkan dulu. Sebab dia agak jauh. ini yang lama sikit tuan-tuan. Tak apa, dia melambatkan masa ni bagus juga. Pair ni tengah sideway eh. Haa, sideway. Okay, jauh sikit. Sideway pun boleh guna. Sideway pun boleh guna ni, Fred. Nektor ni. Ya. Okay. Yang atas kita tak tengok lah sebab kita ni nak buat buy je kan. Supaya para pendengar kita nampak. Okay, nampak tak tuan-tuan? Kita besarkan lagi. Kita tak ada besar mana dah. Tak tu je lah kot. Tak apalah. Okay. So, nampak tadi. Bila tadi dekat tadi kita boleh instant buy. Okay, kita instant buy kat H4 kan. Relax dulu. Bila instant buy, tuan-tuan tahu TP tuan-tuan dekat sini, betul? Jadi, tuan-tuan boleh letak BE tau. Bila tuan-tuan tengok di M30. Mana tuan-tuan boleh letak BE? Tuan-tuan boleh tengok apa ni? Ni candle kapik ni kalau tuan-tuan tengok. Candle kapik ni. Sini adalah BE tuan-tuan. Nampak tak tuan-tuan? BE tuan-tuan. Tuan-tuan dah boleh buat BE kat sini. Ha, ni area BE. Sorry. Area BE. Nampak? Boleh buat BE 1 dekat sini. Dan BE 2 dekat mana tuan-tuan? Dekat area sini. Nampak tak tuan-tuan? Candle kapik dekat sini. Ini adalah BE 2 tuan-tuan. Nampak? Video tuan-tuan pun dah hampir sampai TP dah. So tak payahlah buat TP terus lah, senang. Sebab dia dah hampir ke TP, so kita buat TP. Tak ada masalah. Okay? Tak ada masalah. Nampak? Sampai ke TP. Lepas tu saya kata kat tuan-tuan, dekat sini tuan-tuan boleh letak BE. Lebih selamat. Bila tuan-tuan entry kat time frame besar, bila macam ni kan, tuan-tuan relax. Okay, tak apa. Kalau tuan-tuan nak tunggu dekat H4, tak apa. Tuan-tuan entry, tuan-tuan masuk time frame lebih kecil. Supaya tuan-tuan nak draw dia, nak draw untuk BE. Ya, sebenarnya. Okay, lepas tu masuk boleh time frame dekat time frame yang H4. Pun boleh. Kalau yang mana game scalping guna M30 pun boleh. Tak ada masalah. Okay, nampak? Okay, saya tolak balik. Nampak dah tuan-tuan? Bila kita tadi instant buy dekat sini, betul? Instant buy dekat sini, BE kita dekat sini. Kena, tapi tak banyak. Tapi kalau di game-game sekarang yang tadi kita main dekat M30, okay, dia boleh banyak sikit, dia jauh sikit lah. Okay, sebab ni H4 pendek sebab kan. So, untuk nak buat BE lah, nak buat BE kat sini. Dan juga kalau tuan-tuan perasan, dia punya kawasan baby magneto kita betul-betul tepat dengan kawasan candle kapik. Sebab tu dia boleh sampai. Sebab tu dia punya TP sampai, nampak tak? Memang sampai, okay? Itulah sobor sedikit Z4M untuk malam ni, no? Yep. Sobor sedikit lah untuk malam ni, simpan sikit model untuk kami. Tipu yang kata simpan model sel sikit lah. Dia ada lagi beberapa combination yang cantik untuk nak diguna pakai pada magneto ni. InsyaAllah kita akan kongsikan pada hari Khamis ni. InsyaAllah yang mana live sama kami, tolong share kat kawan-kawan. Minggu depan lah kami. Minggu depan kita share lah. Hari Selasa. InsyaAllah. Belajar trik. Boleh Tipu. Hari Khamis kita buat analisa pasaran. Cantik Tipu. Kita nak tahu macam mana market dia bergerak. Betul je, Bef? Betul je, Bef. Tepat tu pun yang kalau bercakap. Okay. So, apa kata-kata akhir tipu eh ni? Okay, jadi... Kita cek delegasi bagi tepukan eh. Alhamdulillah, Bef. Maksudnya teknik ni boleh diguna pakai lah kot, Bef. Ya. Memang teknik yang sangat, orang kata, sangat profitable pada tahun 2022 ni memang relevan lah. Kalau tuan-tuan tengok sendiri lah. Tahun baru. Okay tuan-tuan. So insyaAllah. Dan kita juga. Kita ingatkan tuan-tuan. Jangan lupa join trading contest. Map di Najibu Day Exchanger. Tuan-tuan boleh tengok di ruangan komen. Di situ ada link untuk join trading contest. Hadiah besar nanti tuan-tuan nak buat. Hadiah hebat sekali. Kita tengok foto juga. Ada yang lalu sebenarnya. Bahagian ni sebenarnya. Saya duduk seorang-seorang. Ada yang lalu. Jadi... Sekarang mata memandang. Marah. Ada yang lalu. Jadi, kita juga ingatkan tuan-tuan. Jangan lupa like video ni. Jangan lupa share dengan kawan-kawan kita yang baru nak mengenali trade. Banyak menggunakan teknik magneto ni memang sungguh hebat sekali. Tuan-tuan sendiri dah tengok mungkin macam mana kita dah olah. Dan juga kita akan sambung lah dengan SOP buy insyaAllah pada minggu depan. Hari Selasa. SOP sale tu kan? SOP sale lah. Sorry, SOP sale. Tengok. Nampak seafood ni pelakon yang baik. Seafood. Tunjuk ajak posisi seafood sale tu.
Si Pusedus. Si Pusedus. Hari, hari, okay, hari lepas so, depan dan hari, hari Khamis ni kita akan buat live untuk analisa pasaran. InsyaAllah. InsyaAllah. Okay. So, Sipai, saya rasa kita di penghujung rancangan lah, Sipai. Betul. Baik, terima kasihlah kepada para pendengar kita yang baik eh. Suka saya nak sebut nama sekali lagi, seronok pula. Baik sangat. Han Fisio eh. Syed Hamzah, Syed Syamil Ashraf, Syed Muhammad Rofi, Syed Syahir Yusof eh. Okay. Ya, Syed Syamil Ashraf. Okay, Syed Muhammad Rofi yang masuk juga. Syed Legasifa. Okay, terima kasih banyak. Okay, pada yang bersama dengan kami sehingga ke penghujungnya. Baik. Okay, so kami di penghujung rancangan, Sipai. Ya. Yang baik daripada Allah Subhanahu Wa Taala, segala kelemahan kekurangan daripada kami berdua, kami memohon ampun. Kita akhiri dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat tahun baru tahun kepada baru. Trader-trader semua. Yeah, selamat malam. Selamat trading. Selamat malam. Selamat trading. Tunggu candle pukul 12 tengok macam mana. Tempat lagi. Ah, good, good. Jangan lupa. Good. Okay, jumpa lagi hari Khamis.